once had a teacher, the teacher of teachers. He changed the world for the better and made us better creatures. Oh Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muslimin dan muslimat, mudah-mudahan dirahmati Allah. Kita menyambung pada suratul Hujurat. Pada bulan yang lepas kita telah membaca tentang ayat yang ke-9 dan ayat yang ke-10. Perintah Allah Subhanahu wa taala untuk menyatukan di antara orang-orang yang bersaudara. Firman Allah di dalam ayat ke-9, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Dan jika dua puak daripada orang-orang yang beriman itu berperang, maka damaikanlah di antara keduanya. Fa in bagat ihdahuma 'ala al-ukhra, jika salah satunya berlaku zalim terhadap yang lain, faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah, maka lawanlah puak yang zalim itu sehingga ia kembali mematuhi perintah Allah. Fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil 'adli wa aqsitu, jika ia kembali patuh maka damaikanlah di antara keduanya dengan adil menurut hukum Allah, serta berlaku adillah kamu dalam semua perkara. Innallaha yuhibbul muqsitin, sesungguhnya Allah mengasihi orang-orang yang berlaku adil. Innamal mu'minuna ikhwah, sebenarnya orang-orang yang beriman itu adalah bersaudara. Fa aslihu baina akhawaykum, maka damaikanlah di antara dua saudara kamu yang bertelingkah. Wattaqullah, bertakwalah kepada Allah. La'allakum turhamun, mudah-mudahan kamu diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita masuk ayat yang ke-11 surah Al-Hujurat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la yaskharu qaumun min qaum asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa' asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sal ismul fusuq ba'dal iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minaz zann inna ba'daz zanni ism ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. Baik, ayat ke-11 Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin, wahai orang-orang yang beriman, janganlah sesuatu puak daripada kaum lelaki mencemuh dan merendah-rendahkan puak lelaki yang lain.
asa an yakunu khairan minhum, harus puak yang dicemuh itu lebih baik daripada mereka. Silap-silap hari bulan kata Allah, orang yang kita cemuh itu lebih baik daripada kita. Wala nisa'um min nisa'in, dan janganlah pula sesuatu puak daripada kaum perempuan mencemuh dan merendah-rendahkan puak yang lain. Asa an yakunna khairan minhun, mungkin puak yang dicemuh itu lebih baik daripada mereka. Wala talmizu anfusakum, dan janganlah setengah kamu menyatakan keaiban setengahnya yang lain. Wala tanabazu bil alqab, dan janganlah pula kamu panggil-memanggil antara kamu dengan satu gelaran yang buruk. Bi'salismul fusuqu ba'dal iman, kerana amat buruklah sebutan nama fasik kepada seseorang sesudah ia beriman. Wa man lam yatuba, barang siapa yang tidak bertaubat daripada perbuatan fasiknya, fa ulaika humuz zalimun, maka sesungguhnya dia adalah orang yang zalim. Di sini Allah menggunakan perkataan ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, menunjukkan bahawa dianya adalah perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Bila sebut saja ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang beriman, itu maknanya perintah. Selepas amanu pula Allah guna perkataan la. La tu menunjukkan tidak. Setiap kali perkataan la tu membawa maksud jangan. Setiap kali perkataan la membawa maksud perkataan itu haram. Jadi dua di sini. Yang pertama perintah Allah. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Itu nombor satu. Selepas saja wahai orang-orang yang beriman, Allah Ta'ala gunakan pula perkataan la. La maknanya kalau buat jadi haram. Haram maknanya dosa. Wahai orang-orang yang beriman, jangan. Ini menunjukkan perintah daripada Allah. Jangan yaskhar qaumun min qaumin, jangan setengah daripada kamu, wahai orang laki-laki, menghina setengah orang laki-laki yang lain. Di sini Allah gunakan laki-laki dulu, lepas laki-laki baru Allah gunakan perempuan. Wala nisa'um min nisa', kemudian baru Allah Ta'ala gunakan nisa', perempuan. Sebab ada orang kata perempuan ni rajin ngumpat. Kalau perempuan ni rajin ngumpat, Allah letak awal, tapi Allah letak laki-laki dulu, lepas tu baru perempuan. Ada orang kata ya orang perempuan ni rajin ngumpat. Dalam Quran sebut laki-laki dulu. Wahai laki-laki, jangan duk cemuh orang lain. Wahai perempuan, jangan cemuh orang lain. Menunjukkan dalam ayat ni laki-laki lah rajin cemuh orang. Ni yang ni berlaku. Jadi setengah orang kata perempuan ni rajin ngumpat. Dah, laki-laki Allah sebut awal-awal. Laki-laki lain, perempuan lain. Perempuan sibuk ambil anak, kerja anak, sekolahkan anak, masak, ngemas rumah, tak ada masa nak nyimbang. Ustaz, laki-laki ni banyak masa nyimbang. Yang makan banyak di kedai kopi laki-laki, yang lepak lama-lama di restoran nasi kandar tu laki-laki, yang rajin dengan ceramah pun laki-laki, yang rajin duk lepak di masjid lepas sembahyang pun laki-laki, yang rajin duk menyimbang buah pokok pun laki-laki, yang duduk atas motor 4-5 orang malam-malam duk lepak lagi pun laki-laki. Di sini Allah Ta'ala sebut, kamu nak lepak pun lepaklah, kamu nak makan pun makanlah, kamu nak minum pun minumlah. Cuma la yaskhar qaumun min qaumin, jangan kamu mencemuh orang lain. Sebab kata Allah, asa ayyakunu khairan minhum, mungkin orang yang kamu cemuh lebih baik daripada kamu. Kita dok kata dia tak betul, dia tu tak betul. Kadang-kadang dia lebih baik daripada kamu. Sopalah yang saya selalu sebut, kita mencemuh banduan.
Sebab dia membunuh orang. Sebab dia masuk penjara. Kita cemuh dia. Kita cemuh dia sebab kita tak masuk penjara. Tetapi perbuatan kita memfitnah. Dosanya lebih buruk daripada membunuh. Dia masuk penjara kerana membunuh. Kita tak masuk penjara. Padahal dosa kita lagi teruk daripada dia. Apa dosa kita? Membunuh dengan sebab fitnah. Wal fitnatu asyaddu minal qatl. Fitnah itu lebih teruk daripada membunuh. Tapi kita tak cela diri kita. Kita cela dia. Dia itu pembunuh. Tapi kita pun fitnah. Sama aja. Kita marah dia sebab dia rogol anak dia. Bukan sekali, 3 kali dia rogol anak perempuan dia. Kita marah. Tetapi kadang-kadang kita lebih teruk daripada dia. Sebab kita mengamalkan riba. Kad kredit riba, pinjaman riba, beli kereta riba. Dosanya lebih teruk daripada 70 kali berzina. Dia 3 kali rogol anak dia. Kita pula 70 kali. Sebab kita ambil riba. Yang ni yang Allah Ta'ala sebut. Jangan cemuh orang. Cemuh kamu dulu. Sebelum kita cemuh orang, cemuh kamu dulu. Mungkin orang yang kita cemuh tu lebih baik daripada kita. Kita ni rasa kita baik sebab kita tak masuk penjara. Kita ni rasa baik sebab kita tak masuk penjara. Sebab apa tak masuk penjara? Sebab ngumpat. Mana ada orang masuk penjara pasal ngumpat? Dia tu masuk penjara pasal dia makan benda haram. Dia makan rasuah. Dia ambil rasuah. Kita kata jahat. Melanggar perintah Allah. Mengkhianati rakyat. Rasuah. Tetapi kita ni ngumpat. Mengumpat itu seolah-olah makan mayat saudara dia sendiri. Mana lebih buruk? Makan mayat kawan tu. Kalau ni tuan-tuan tengok dalam gambar, dalam internet, tuan-tuan boleh tengok. Kalau tuan-tuan rajin dalam majalah Infinity Julai 2010, gambar orang makan orang. Yang belah orang tu dia lapah macam lapah lembu. Dia potong kepala ni, dia koyak rambut kepala, kulit kepala ni macam kita duk korek otak lembu macam tu. Dia potong tangan, dia bedah buah lapah kulit, dia ambil daging, tinggal tulang macam kita lapah lembu. Kemudian makan ramai-ramai, buat sup. Buruknya tuan-tuan, makan mayat kawan sendiri ramai-ramai pakai lapah macam korban. Allah Ta'ala sebut orang yang mengumpat itu macam makan mayat saudara dia sendiri. Dia makan rasuah. Kamu makan mayat saudara kamu dengan sebab kamu ngumpat. Di sini kalau kita faham ni tuan-tuan, kita tak ada sebab kita nak ngumpat orang kerana kita lagi banyak aib daripada orang lain. Tah lebih kita buruk daripada orang lain. Kita kata dia tak Islam, kadang-kadang kita lebih teruk Islam daripada dia. Sebab Islam kita hari ini dinampakkan pada pakaian. Nampak pada pakaian. Sedangkan Islam bukan pada pakaian semata-mata. Islam pada pengamalan hidup, pengamalan cara cakap. Bukankah saya dah kata dah, Nabi sebut Islam itu ada 3 maknanya. Yang pertamanya taat kepada Allah, menjunjung segala perintah Allah. Itu Islam nombor 1. Islam nombor 2, lidahnya tidak menjahatkan orang. Dan yang ketiga, tangannya tidak menyusahkan orang. 3 ni Islam. Taat kepada Allah, lidahnya tak buat fitnah mengata pada orang. Yang ketiganya, tangannya tidak menyusahkan orang dengan pukul, mencuri, merompak, menulis dan sebagainya benda yang tak betul.
Kita mungkin nombor satu, rajin semayang, rajin puasa, rajin baca Quran. Mungkin yang nombor satu, hak nombor dua. Rajin ngumpat juga, rajin fitnah juga. Belum Islam sempurna lagi. Dia tak semayang, tapi dia tak ngumpat. Dia tak puasa, tapi tangan dia bagus. Tangan dia tak tulis surat layang. Dia tak tulis SMS layang, email layang. Kita ni pula rajin semayang, rajin puasa. Mulut jahat, tangan pun jahat. Jadi ada juga kekurangan dia. Dia tu jarang semayang, tapi mulut tak ngata korang. Tangan pun tak reti nak buka komputer. Cuma tak puasa. Kita rajin puasa, tapi tangan pula jahat. Buka internet, hantar buat-buat jahat, cerita fitnah orang. Jadi masing-masing ada dosa masing-masing. Kalau kita mengkaji dosa kita, insya-Allah kita takkan jatuh kepada perbuatan mencela orang lain. Wala nisa'un min nisa'in. Begitu juga orang perempuan, jangan mencemuh perempuan yang lain. Orang perempuan dia cemuh bahagian lain. Cemuh baju, barang mah, cemuh. Dia cemuhnya menantu, anak, ada cemuh macam itu. Laki-laki dia cemuh lain, perempuan dia cemuh lain. Pergi kenuri, cemuh lain. Dia tengok pelamin, dia cemuh yang tu pula. Dia tengok menantu kawan tu, tapi menantu dia tu hitam. Menantu kat PA tu lawa, putih lawa. Dia cemuh yang tu pula. Dia tak cemuh macam kita ni. Yang laki-laki ni cemuh lain. Dia banyak cemuh bab politik. Yang laki-laki ni cemuh tak habis-habis bab politik. Orang lain jahat semua, dia baik betul semua. Yang perempuan pula politik ni kurang ambil berat. Dia cemuh bahagian lain pula. Anak dia tu rajin pergi tuition, tapi bodoh lagu tu. Dia duk cemuh anak orang tu. Dia cemuh kawan tu pula. Dia tu jenis tak campur dengan orang, duk cemuh saja-saja. Memanglah dia tak campur dengan orang. Dia jarang datang masjid, sebab dia jaga mak dia sakit. Kamu pergi ke masjid, belajar di masjid, dapat pahala. Kak Leha tak pergi ke masjid sebab bela mak Kak Leha. Kak Leha dapat pahala bela mak. Dua-dua pahala.